Hello channel, welcome back to my channel. Ini lagi ya kok, saya mau sahaja nih kok. Sabam nih, rim shot lom tak tu lagi tu nih kok. Jom ni pun ni pas makan pahang ya. Jom mem, ucap ke kawan kawan tahu ke tu. Jom mem, jom share tahu ni mem, ucap aku nih kok. Jom ni apa? Kukira kita asam dan garam, dan kita bertemu di belanga. Kisah yang ternyata tak seindah itu. Kukira kita akan bersama, begitu banyak yang sama, latarmu dan latarku. Kukira takkan ada kendala, kukira ini kan